Semaya? Dekat mana? Orang sebelum datang sini kat Kulai. Oh, semaya dekat Kulai? Sekolah pukul 1 tadi. Semaya asal berapa rakaat? 2 rakaat. Ha? 2. Semaya asal 2 rakaat? Ha? Semaya asal. Asal 3. Ha? 3 rakaat? Semaya asal 3 rakaat? Kau cakap betul-betul. Semaya asal berapa rakaat? 2 rakaat. Ha? 2. Semaya asal berapa rakaat? Berapa? Cakaplah, confident lah sikit. Berapa rakaat? Semaya asal? Berapa rakaat? Kau cakap? Minta maaf, saya janji saya tak akan berhenti. Saya mengasah dulu. Semaya Zuhur berapa rakaat? Semaya Zuhur berapa rakaat? Berapa rakaat semaya Zuhur? Kau niat semaya asal? Kau niat semaya asal? Cuba kau niat semaya asal? Kau niat semaya asal? Kau jangan lari. Kau lari ke dalam kau. Kau nak masuk dalam akak? Tak nak. Kau masuk dalam akak? Tak nak. Semaya asal apa-apa akak? Kau semaya tak? Jujur. Kalau jujur, aku lepas. Kau semaya tak? Saya janji saya tipu. Saya tak buat lagi macam ni. Kau tipu apa? Tipu jual ni. Agama. Pakai nama Tafiz. Ha. Ini Tafiz ke? Bukan? Bukan. Bukan Tafiz? Kau cakap ini Tafiz? Tafiz mana kau cakap dia? Kulai Besar. Kulai Besar? Sungai Petania. Oh, anak-anak yatim kau cakap? Sebenarnya tak wujud? Tak wujud. Oh, kau tipu je lah. Kenapa kau mengaku sekarang? Sebab apa kau mengaku sekarang? Takut? Takut?